Dalam video yang sebelum ni, saya dah terangkan sedikit lah pasal kita nak transform Laplace, inverse Laplace dan beberapa karakteristik. So, dalam video yang saya terangkan ni, saya akan terangkan apa gunanya, maksudnya application of Laplace ni lah. Laplace ni kita boleh guna untuk selesaikan first order dan second order. Tapi saya sentuh kat sini yang second order lah. Okay. So, Laplace transform ordinary derivation, ni formula dia. Formula ni ada yang seperti dalam table yang saya ada tunjuk sebelum ni. Kalau dia yt, dia akan transform jadi ys lah. So, kalau dia y prime, dia akan jadi s, ys tolak y kosong. So, bila orang nampak y kosong ni, dia kena ada initial value lah. Kalau tak ada initial value, kita tak boleh guna kaedah Laplace ni. So, kalau yang y double prime ni, s kuasa 2 ys tolak sy kosong tolak y prime kosong. Ha, sini pun ada y prime kosong dengan y kosong. So, dia kena ada initial value Kalau tak ada, kita tak boleh gunalah Laplace ni. Okay, dia sampai second order je lah. Kalau awak nak guna third order pun boleh juga. Tapi awak ubahlah kat sini jadi s kuasa 3 tu. Tolak YS ha, tu So ini cara nak selesaikan dia. First take Laplace transform of both sides, then obtain the YS. Dan kita solvekan YS ni. Lastly kita inverse. So dia ada dua kaedah sini. Maksudnya kita transform, lepas tu kita inverse. So itu yang penting bila kita nak belajar yang sebelum ni. Macam mana kita nak transform, macam mana kita nak inverse. Okay, ini satu contoh saya tunjukkan. So ini soalannya Y double prime. So ni second order lah tolak 3y prime tambah 2y sama dengan 2e sepuluh 3t. So untuk kita selesaikan dia, kita kena transform dulu. So kalau y double prime, kalau tengok sini, ni saya masukkan table dia bila kita tengok sini, y double prime ni ya, ni lah. So kita salin je dulu. Yang dalam table tu tak boleh hafal lah, nanti dalam test dan final exam dia beri. Ok, s y kosong tolak y prime kosong, kita salin je, then tolak 3. So ni y prime, kita ambil yang ni pula lah. Saya tulis kurungan macam tu y kosong. Okay, then kita ada yang last sekali, tambah 2y ni ya, 2ys sama dengan 2 eksponen 3t. Seperti tengok kat sini lah eksponen So eksponen 3t masuk sini ialah 1 s tolak a, a ni ialah 3. So dia ada 2 kat situ, so atas tu akan jadi 2 lah 2. Ok, macam tu lah. Ok, kemudian kita akan masukkan nilai yang initial value tu. So saya padam lah senang jimat ruang sikit. So y kosong akan sama dengan 5. So sini kita ubah warna lain sikit tau. Ok, 5 ataupun dekat kita dengan S5 tak cantik pula. Biasa kita tulis 5S macam tu kan. Ok, y prime kosong pula, y prime kosong sama dengan 7. So tulis 7 sini. Ok, yang ni y kosong sama dengan 5. Ataupun saya terus tuliskan dia punya nilai dia 3 darab 5. Ok, 15 kan, sebab tadi negatif. So darab depan ni negatif lah. So saya pun dulu ni. Ok, tak ada kurungan dah kat situ. Campur 2S, ok. So kita dah gantikan initial value dia So apa kaedah seterusnya, kita jadikan YS tu sebelah kiri. Ok, sebagai dia punya perkara tajuk ni lah. Ok, so kita buat dia YS. Dan kita buat dia punya kurungan. So kita akan tengok lah one by one. Dia akan jadi S kuasa 2 kat sini. Ok, tolak 3S. So tengok mana yang ada YS. Ok, campur 2. Dan yang lain tu saya bawa sebelah kanan. Saya tulis dulu sini 2S tolak 3. So sebelah tu negatif 5, dia akan jadi 5S. Ok, tolak akan jadi tambah 7, tolak 15. Ok, betul tak? Betul lah Then kita nak samakan supaya bawah ni semua S tolak 3 lah. Ok, maksudnya kita akan buat dia macam ni lah. 2 S tolak 3 campur 5 S S tolak 3. So 7 tolak 15, kita dapat negatif 8 lah. Dia akan macam macam ni lah sepanjang ni ialah
bawah ni lah S tolak Y. Okey. Dan kita boleh selesaikan dia. Kita akan dapat 2. Dia akan dapat 5S kuasa 2 lah. Okey. So tolak 15S tambah 18S. Okey, ni tambah 24. Bawah ni semua ialah S tolak 3 lah. So bila kita selesaikan, kita buat dah ya. 2 ataupun kita tulis. Kita tulis kuasa 2 dulu kat depan ya. 5S kuasa 2 tolak 15 tolak 18 kita akan dapat tolak 23S campur 26 bagi dengan S tolak 3. Okey. Kita boleh bawa juga yang sebelah kanan ni. Maksudnya kita bawa yang S kuasa 2 tolak 3S tambah 2. So kita boleh bawa yang kanan tu. Ifun bunyi pula dah. So tinggal belah kiri tu YS saja. Okey. So kat sini kita boleh guna partial fraction. Kejap ya. Tunggu dulu. Okay, bila kita guna partial fraction ni, kita kena kembangkan yang ni lah. Okey, maksudnya kita akan dapat 5S kuasa 2 tolak 23S. Okey. Ni S tolak 3. Jadi kita kena buat factorization lah. Ni guna calculator lah. Cepat sikit kot ya. So ni S, S, 2 tu ada kat sebelah sana tu. So kita buat 1 dengan 2 lah. Okay, dan setengah 3S, macam ni lah. So kita dapat macam ni. So bila kita dapat macam ni, kita boleh cari dia punya partial fraction eh. Saya delete dulu lah semua ni. So partial fraction kita dapat tadi, kita akan dapat bentuk yang macam ni eh. Saya terus tulis jawapannya. 5S kuasa 2. Okay. Saya dah ajar dulu partial fraction. So saya terus tulis ya. Dia punya ni lah partial. Macam mana kita nak cari A, B dan C eh? Sebab tadi ada 3 gulungan bawah tu. So dah ada 3 lah, A, B dan C. Okay, dah cukup dah. Lantak lah eh. Panjang dia ya. Okay. So kita buat assume any value. So saya pilih S sama 1 lah sebab ada kat sini eh. Kalau S sama dengan 1, so masuk nilai 1 kat S ni 5 tolak 23 tolak 26. Kita betul sikit lah eh. Sama dengan A akan jadi kosong lah. So kita akan dapat B negatif 2, 1 tolak 2 negatif 1. Okay, C kita akan dapat kosong lah sebab sini ada 1 tolak 1 kosong kan. So kita akan dapat 8 untuk B. So B kita akan dapat sama dengan 4. Okay, ni boleh dapat 1 lah. Dan saya buat S sama dengan 2 lah contohnya. Sebab saya nampak sini 2 tolak 2 kosong lah. So 5S kuasa 2 saya masuk nilai calculator. Terus S kuasa 2 tolak 23S campur 26 dapat kosong lah eh. Jadi kita dapat C lah eh, negatif 1 1 tapi C kan kosong lah. Okay, dan saya masukkan S sama dengan 3 eh, sebab saya nampak sini sama 3. So kita masukkan 3 sini, 5 darab 3 kuasa 2 tolak 23 darab 3 campur 26 tekan calculator dapat 2 lah. So A 3 tolak 3 pula 3 tolak 1 2. Okay, 3 tolak 2 1 lah. Okay, so A kita dapat sama dengan 1. So bila kita dapat ni, kita dah boleh buat dia punya inverse ni. Maksudnya kita akan dapat okay, bentuk inverse ni macam ni lah. So ada A tadi ada value 1 eh. 1 S tolak 3 dan value untuk B 4 4 S tolak 1. Ok, C tak ada lah. Saya dah tak ada sebab C dah kosong. Jadi kita inverse ni S tolak 3 tolak sini lah. S tolak 3 kita akan dapat eksponen 3 T eh. S tolak 1 kita akan dapat eksponen T lah. Tapi dah ada 4 depan tu, tak 4 je lah. So kita dapat this one is the final answer untuk soalan ni. Ok, faham eh cara nak buat guna Laplace kita nak solvekan second order eh. Ok, seterusnya dalam slide seterusnya. Ok, saya padam dulu yang ni. Ni ada mesej slide, memang saya tulis jawapannya eh. Kita dapat lah itu jawapannya. Ok, dalam second order ni kita boleh gunakan application untuk mechanical motion. Macam mana application of mechanical motion ni?
Okay, sebelum tu, dalam ni ada 3 subtopik eh. 3 point lah. Free, dam and force selection. Kita go one by one. Free tu maksudnya undam. Undam ni simple harmonic motion without any resistance involved. Okay. We are given a simple harmonic motion with the same frequency along that line with constant amplitude and period. Apa dia kata yang simple harmonic motion lah eh. Tu maksudnya, okay, di soal ni satu graf lah, satu les eh kat situ. Oh, simple harmonic motion tu maksudnya dia gerak macam tu lah. Dia dimasukkan. Kalau ada yang benda yang bergerak macam ni, kita akan kata dia circuit order. Contohnya apa? Banyak contoh yang gerak macam ni. Contoh ni buayan kanak-kanak kan. So kita swing buayan tu sini, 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 pusing-pusing balik. Itu yang kalau itu kita boleh guna kaedah circuit order. Okay. So macam mana buat dia ni? Dia gunakan formula F sama dengan MA. Ni pernah dengar kan? Ini kalau dah generic tak tahu F sama MA ni sedih sikit lah. Okay. So bila A ni, A ni lah pecutan eh. So, bila pecutan kita akan buat dia double prime. Okay. Double, double prime. So kita akan dapat lah F sama dengan MX double prime. So X ni apa sebenarnya? Direction for X eh. Okay. Contoh direction for X yang ni lah. Gambar saya tunjuk ni. Ataupun ada satu spring. Macam tu. So kita akan, dia akan bergerak ke sana, ke kanan, ke kiri dalam direction X. Itu maksud dia eh. Okay. So Newton's second law of motion, relationship between an object mass and the amount of force need to accelerate it. So ada M, mass, ni ialah acceleration eh. Lagi satu, F sama dengan KX. Ni pula dipanggil Hooke's law eh. Force needed to extend or compress a spring by some distance X is proportional to that distance. Kalau ada arah X, X lah. Kalau ada arah Y, kalau arah Y macam ni lah. Jadi ada satu spring yang tergantung, you imagine lah. This one arah Y. Macam tu eh. So kalau guna spring ke, biasa dalam undam ni guna spring lah eh. Contoh eh. Tapi ada banyak lah benda lain eh. Dia akan guna F sama dengan KX. So MX sama dengan KX. Kenapa MX sama KX? Sebab MX ialah bila ada daya ke bawah, sini MX. Okay. Dan spring tu akan dinaik ke atas balik disebabkan daya oleh spring sendiri kan. So ni KX. So bawah arah yang berbeza, sebab tu kita dapatnya MX sama dengan negatif KX. Ataupun dia buat MX double prime campur KX sama dengan kosong. So bila macam ni, right, kita boleh guna kaedah second order homogeneous method. Guna kaedah yang kita belah belajar dululah. Okay, ni kita dah tengok yang undam. So kita tengok yang kedua, kita panggil dia damp pula. So damp ni dah ada tambahan sikit. Super harmonic motion but with decreasing amplitude. Okay, maksudnya dia berkurang dia punya amplitude tu. Okay. So tadi kita ada MX dan KX saja. So dia berkurang ni ada satu, panggil negatif B ni lah, B lah. Okay. Tapi kita boleh ejam macam ni. So MX double prime campur BX prime campur KX. So bila nampak ni, sebenarnya kita boleh guna homogeneous method. Okay, damping resisting force F sama dengan BV. Okay, V ni lah velocity lah. So velocity kita akan dapat X prime ataupun Y prime lah. Di mana lah eh, ikut direction dia. Okay, ni nak bezakan eh, damp dengan undamp. So undamp tadi saya dah lukis eh, dia punya amplitude tu sama saja. Kalau untuk damp pula, amplitude belum mula tinggi. Mula baling bola tu tinggi lah, dia menghantunya. Makin lama dah tak ada tenaga, makin slow. Okay, sebenarnya dalam dunia kita ni lah eh, yang undamp ni sebenarnya mana wujud? Ada ke benda yang kita boleh gerakkan dan dia bergerak sampai bila-bila? Tak ada kan? Biasanya dalam kes undamp ni lah. Okay. Okay, contoh yang pertama ni. So kita ada 32 pound. Ni dia guna unit ke unit SI. Tapi tak apalah. Kita terima je. Force object stretch spring 8 feet. So maksudnya bila letak 8 feet tu, okay, dia akan stress sebanyak kalau ada macam ni, macam ni lah. Tapi bila kita letak satu beban di bawahnya, dia memanjang ataupun ni yang asal. Okay, bila letak yang baru, dia memanjang, ni ada beban lah satu bawah ni, sebanyak 8 feet lah. Okay, dia masukkan gitu lah. So if there is the force due dumping, okay, is 5. So kat sini 5 ni ialah nilai B. Sebab dia ada resistance force, ni ialah nilai B. Okay.
To mean displacement function, if the object is released 1 feet below the acceleration with upward velocity. Ha, yang ni awak kena fahamlah sikit. Sekejap, sebelum tu kita tengok yang dulu. Okay, weight tadi dia bagi 32 pound. Okay. Dan dia punya force dia bagi 5. Okay, spring constant ni 8. Ha, 8 feet. Spring constant 8 pula. Silap ni. Macam mana kita nak panik? Hai. Ini bukan spring constant tapi spring yang memanjang tu sebanyak 8 feet lah. Okay. So kita nak cari yang first. F sama dengan KX. So. Okay. So kita nak cari tadi apa? Spring constant lah. So force ialah 32 lah. Okay. Sama dengan KX ni kita ambil Hooke's law ni. So saya masukkan patutnya invisible dulu tapi tak apalah ya. So kita masukkan 32. Okay. Fit manja 98. So kita nak cari nilai K. K ni lah spring constantnya. Silap kat sini. So 32 bagi 8 kita dapat 4. Okay. Dan kita guna ni. Ni apa? Formula untuk weight ni lah kan. So weight sama dengan MG. Kita nak dapatkan nilai M nya. So 32 bagi dengan M. Kelak 32. Okay. Kalau guna unit SI biasanya kat sini ialah 9.81 lah. Tapi ni guna. Tulis pula. Tak nak pula ni tulis ya. Okay, sebab kita guna unit bukan SI, so dia punya nilai G dia lah 32 lah. Okay, so 32 bagi 32 kita dapat nilai dia 1 lah. Okay, so yang tadi ni 1 feet below the acceleration, maksudnya pada masa kosong dia turun sebanyak 1 kaki. Okay, faham tak? With upward velocity yang pada masa kosong X prime kosong, dia punya velocity tu naik negatif 1. So itu maksudnya. Okay, so then kita masuklah. Kita nak buat dia punya second order macam ni. So masuklah nilai M apa? 1 kan. B tadi 5. K nya 4. So kita akan dapat macam ni lah. So dapat macam ni. Saya rasa student boleh selesai . Gunalah kaedah guna kaedah homogeneous method. Buatlah dia punya factorization ke apa yang awak nak buat lah. Okay. Kita nak tulis pula dia. Macam ni. Okay. Carilah berapa nilai dia seorang dapat lah. Ini jawapan dia. Okay. Ini saya tunjuk macam ni je lah. Okay. Ni adalah sekali kita panggil force oscillation. So force oscillation ni when the system is forced to oscillate a frequency other than natural frequency. Okay, is called force oscillation. The simple example of force vibration is Charles swing. Okay, tadi saya dah cakap tentang Charles swing kan. So anak awak tengah main buai. Anak awak cuma kecil lagi. Adik awak lah kot main buai. Okay, lepas tu buai dia dah berhenti. Bila buai dah berhenti, so buai tu akan statik lah. So dia pun bising, awak pun tolak lah buai ni. So bila awak tolak buai ni, ada daya daripada luar, daya daripada awak tu kita panggil sebagai force oscillation lah. So as you push the amplitude, increase the driving frequency, is the same as the natural frequency or the spring resonance occur. Okay. A large speaker is also an example of force oscillation is made to vibrate by the force on the magnet, on the current, in the coil fix and speaker cone. So tadi kita dah dapat ni kan. So, equation ni kita sama dengan satu force luar ni. Okay. Maybe dia macam apa ni. Oh, ni sound vibration. Ni dah tunjukkan. Muzik kita mostly alat muzik menggunakan force oscillation ni lah. Okay. So, FT tadi ialah external force lah. Okay, biasanya oscillate dalam bentuk sine or cosine. Tapi boleh juga dalam equation lain pun boleh. Kita dah move along axis such as block connector spring. Okay, biasanya FT sama F cos apa ya? Omega. Saya lupa lah. So F is maximum force. Ini ialah angular frequency of the force. Okay. So kita dah pergi kepada yang terakhir ni lah, iaitu dua-dua work. Okay, dua-dua ni saya combine application of motion tadi dengan Laplace. Okay, tapi ada satu soalan je lah. Okay, an object with mass M is placed upon the lower end of spring suspend from the ceiling. Okay, the object comes to rest at equilibrium beginning at T kosong and external force is given. So external force ni jana? FT ni system. So determine the resulting motion if damping force pun is numerically equal to 2. So di sini ialah nilai P kan. Kenapa kau tak tulis pula? Ni nilai B. M dia dah bagi and the spring constant. Okay, so kita dapat ni. Saya tolong sikit lah untuk develop dia punya equation dia. So ni dia equation yang asal tadi. So kita dapat sini lah. M ni nilai dia 1, P 2 dan K ni 10 sama dengan 5 cos 2T. Okay.
daripada soalan tadi lah. Okay. Dan soalan ni pula, okay, dia tak bagi, bukan dia tak bagi, tapi dia cuma cakap okay, ni soalan. The object comes to rest in equilibrium at position. Maksudnya kat sini, pada masa kosong, y-nya kosong juga. Pada masa y prime kosong, velocity dia kosong juga. Okay, yang ni kena faham daripada ayat tu sendirilah. Okay, kalau tak faham, silap lah. Tapi kalau aku silap, saya ambil kira dalam kira awak lah. Tak adalah markah tu kosong terus. Okay, so ini jawapannya lah. So awak cuba try solve kan, dan cuba try solve guna kaedah Laplace. Walaupun awak nampak di second order ni boleh guna kaedah yang kita dah belajar sebelum ni, tapi untuk individual word ni try guna Laplace. Okay, so itu sajalah untuk video kali ni. Try buat, tak faham macam biasalah, awak boleh tanya. Okay, itu saja.